Alright. Pagi, pagi, pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? You all boleh mendengar suara saya dengan jelas ke tidak? Kalau boleh dengar suara saya dengan jelas, boleh komen. Boleh dengar. Test, test, 1, 2, 3. Test, 1, 2, 3. Alright. Oi, tak ada komen pun ni. Okay, yang yang bagi nama tu saya rasa ramai kan, ramai yang bagi nama, dekat 70 orang. Tapi mungkin ada yang ada kerja. Alright, selamat malam. Mungkin ada hal. Tapi tak apa, kita pun ada live streaming dekat kita punya Facebook group Green Matrix Academy. So mana-mana yang tak boleh nak join nanti, boleh tengok dekat kita punya Facebook group. Dan video ni pun saya buat recording. Nanti siapa yang tak boleh nak join, nanti saya akan hantar recording jugalah. Alright, mana yang ada, tak ada masalah. So, sebelum kita mulakan kita punya sesi pada hari ini, kita start dengan bacaan Al-Fatihah lah supaya kita punya program ni berjalan lancar. Alright, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Okay, so pada malam ni agak special sebab apa, baru-baru ni saya tengoklah banyak kita punya team ni, dia orang hantar report lah sale dekat saya apa semua kan. And then saya tanya, ada untung ke? Kadang-kadang dia orang pun tak tahu ada untung ke tidak. Sebab apa, mungkin tidak ada sistem lah. Dia orang just fokus buat sale je. Dapat duit sewa apa semua, tolak installment apa semua, tapi tak tahu berapa dia punya untung dia tu kan. So sebenarnya kalau macam Green Matrix ni, dululah kita ada sistem kita lah. Kita pakai Office Central. Tapi ni mahal lah. Lepas tu macam dulu kita punya team kena bayar every month RM50. Setahun dah RM600 kan. Tapi ada satu lagi sistem yang tidaklah mahal macam Office Central. Dan saya duk dengar lah banyak kita punya team pun, kawan-kawan saya yang menggunakan sistem daripada Niagawan lah. Kebetulan saya pula kenal dia punya founder dia, Tuan Brian kan. And then saya message dia, Brian boleh tak join kita punya sesi pada hari ini? Cerita sikit lah kan, macam mana nak gunakan Niagawan ni supaya dia orang ni boleh record sale, boleh tahu dia punya untung. Lepas tu boleh lah kalau nak apply loan ke apa semua. Boleh tak Brian? Oh, kejap. Tak dengar. Ke tak boleh nak unmute? Okay. Boleh, right. Okay, dah. Apa soalan tadi? Boleh ke dia orang ni, macam sistem Niagawan ni nak tengok dia orang punya sale berapa, lepas tu nak tahu untung berapa, boleh ke sistem Niagawan ni? Boleh, of course boleh. Tapi kena disiplin lah macam pakai sistem. Jadi pakai apa semua, yang penting on the spot. Kalau boleh, contohnya customer nak order kereta apa kan, terus key in dekat situ. Terus key in dekat situ. Dia yang nak penting saya nak tahu, semua boleh tahu untung lah. Okay, tanpa boleh membuang masa, saya serahkan dekat Brian untuk explain lah macam mana saya punya team ni boleh gunakan Niagawan ni dan berapa nak kena bayar apa semua. So saya serahkan dekat Brian lah untuk buat sharing. Thank you Brian. Okay. Terima kasih Tuan Wahid. Terima kasih kepada semua yang hadir Zoom ini. So thank you Wahid kerana jemput saya untuk buat sesi perkongsian tentang Niagawan. Actually, I dah lama tak buat Zoom sharing apa semua. Team saya yang buat, tapi kan since Tuan Wahid ya, yeah, kita kawan-kawan Titan dulu ya, yeah, so yang invite. So alright, so I think most important kan, okay, let me bagi sedikit penjelasan tentang Niagawan. Tapi sebelum tu, berapa ramai telah guna Niagawan sekarang, telah guna atau pernah guna, pernah explore, boleh komen dekat chat tak ya, yeah. So pernah dengar atau tak pernah, kalau kata tak pernah. Okay, itu nombor satu. Tolong komen dekat chat. Okay. So, sementara tunggu ramai komen dekat sini. Okay, sedikit tentang Niagawan. Why I started Niagawan? Niagawan started pada 2016, August. Ya, yeah, sebelum tu, saya terlibat dalam banyak business lah.
saya pernah jadi trainer, Facebook pernah trainer untuk Dr. Azizan Osman. Lepas 3 tahun lepas tu, I venture pula, labur pula dalam business tudung, business perfume. Of course, bila you labur dalam business macam tu, banyak keluar duit. Tapi sebab tak rekod berapa banyak duit yang keluar untuk business tu. Hutang supplier, ambil kain, beli mesin jahit, apa semua, from zero. Kita set up the whole production floor untuk set up a small kilang lah. Yang jahit tudung apa semua dekat Shah Alam. So, dekat situ, banyak duit yang dikeluarkan. RM300,000 macam tu, habis je. Tambah lagi hutang RM200,000 dekat supplier. So, business tu buat setahun pertama, finally kita dapat sales yang kita target lah, RM100,000 sebulan. Cukup-cukup untuk cover. Tapi tak cukup lagi nak bayar this hutang-hutang supplier untuk kain semua tu. Tapi once kita start buat duit tu, GST datang hit kita. Hit kita. So, tiba-tiba sales jatuh. Stockies apa semua daripada 50 people jatuh kepada 20 orang. 20 orang jatuh kepada 5 orang. 5 orang jadi zero dalam 3 bulan. Macam tu, dalam tsunami wipe out saja segala usaha pelaburan yang bina dan business tu. Tapi yang apa yang I ada masa tu adalah satu sistem. Sebab I computer science background. I pun banyak buat sistem, apa business saya suka buat sistem. So yang apa yang tinggal dekat business tudung tu adalah satu sistem. Sistem yang kita boleh manage kiosk kan, boleh manage kita punya cash, punya sales, macam tu lah. So moving forward, fast forward sikit, then ada seorang Dato' Sherin. Dia nak sistem tu. I kata, I can sell you this system, tapi I nak juga jual untuk orang lain. Sebab I nampak kebaikan sistem tu adalah untuk at least kalau bisnes saya itu tak jadi, tapi I ada sistem yang saya belajar dari kesilapan di mana duit itu I tak control. Nampak sales tu terus macam ingat untung dah. Buy ini semua tapi tak ada untung. Actually yang hutang tu lagi banyak daripada sales yang masuk. So itu cash flow koyak. Okay. So lepas I jadikan sistem tu something yang saya nak jual, I macam promote lah dekat Facebook saya. Siapa nakkan this cashbook untuk urus you punya duit. Dalam 2 minggu, 400 sign up. 400 orang nakkan sistem tu. So I know, ini adalah problem yang memang ramai hadapi. Especially yang baru saja berniaga. Baru saja berniaga mungkin dia tak rasa. Tapi dah sekian masa berniaga, setahun ke atas dia berniaga. Mula-mula berniaga tengok sales happy dia. Lepas setahun ni berniaga, dia akan start nampak, kenapa tak ada duit? Kenapa tak ada duit? Macam duit masuk sini kita pakai. Lepas tu macam nak bayar apa-apa pula yang installment apa semua tu tak cukup. So dekat situ, I start launch this Niagawan, full version, sampailah sekarang dah 6 tahun. Total kita telah serve 25,000 SME. Especially business bumiputra yang menggunakan niagaan untuk uruskan mereka punya business seperti anda semua dekat sini. Alright, so ramai dekat sini ada yang kata pernah dengar tak pernah guna niagaan, pernah guna, belum guna tapi dah download apps. Tapi actually kan niagaan ni adalah satu sistem untuk you uruskan sales and all that kan, your expenses. Tapi sebelum I go into the system, I nak semua faham sebenarnya apa prinsip untuk business grow. Kalau boleh saya try to share my screen dekat sini. Wahi, I ada share punya access tak? Can you give me access? I ada satu lagi Brian iPad. Dapat? I think dapat. Tengok keluar ada tak. Semua okay ke? Dah makan? Hello, kalau dah makan tolong komen dekat chat. Saya dah makan. Okay, boleh tengok screen? Kalau boleh tolong tak chat boleh. Supaya bukan saya seorang-seorang yang cakap chat sendiri tapi tak tahu yang dengar tu sama ada telah tertidur ke.
Yeah. By the way, nama saya Brian Gan. Saya founder and pengasas and also CEO of Mega One. Yeah. Terlupa saya introduce diri saya tadi. Asyik saya cakap story of Mega One. Okay, so macam ni. Business, yeah. Okay, Wahi, maybe you can help me to answer, yeah, a bit. Boleh tak? At least, I tak lah cakap sorang-sorang kat sini, cakap sendiri. Boleh, okay. Boleh. Ah, Wahi, okay, most of the yang dengar dekat sini, mereka adalah macam who they are. Apa, boleh ceritakan tentang business mereka macam mana dan this car rental secara ringkas? Okay, diorang ni buat business kereta sewa. So mm-hmm. dia ada customer yang sewa kereta. Lepas tu sepatutnya diorang bila customer bayar tu dia kena keluar receipt lah. Mm-hmm. Sewa kereta. Okay. Yeah. So ini adalah customer. Dia betul. Nak sewa. Mm-hmm. Dia nak sewakan kereta pada dia. Okay. So dekat sini dia sewa kereta. Apa ke produk dia? Kereta kan? Betul. Kereta. So we have kereta here. Secara average, seorang ni dia ada berapa biji kereta? Let's say lah kita letak 5 unit. 5 biji kereta. Dia invest dalam 5 biji lah. Yeah. So we have, okay, I tak pandai lukis. Ini macam I lukis untuk anak saya. Yeah. Yeah. Okay, so ada 5 biji kereta. Okay, secara purata, per month bayar berapa untuk installment? Let's say lah satu biji dalam RM600. RM600. So here, installment kan? RM600. So sini, tiap-tiap bulan you kena bayar RM3,000. Betul. Dekat installment. Okay. Tapi modal you nak tambah satu kereta, you kena duit muka tak? Atau tak perlu? Full loan. Biasanya memang kena ada down payment lah. Down payment dalam RM5,000 macam tu lah. Betul. Okay. So, you see ya. Sebiji kereta, dia punya down payment, you kena 5K. You punya installment, RM600. Okay. So now, if the business you nak set up yang ada 5 biji kereta, you kena 25K. Yang ini, setiap bulan, you... Oh, sorry. Sekejap. Sekejap, Brian. Sekejap. Cuba unmute ya. Okay. Okay. Alright. Test. Alright. So kereta kalau down payment 5K, 5 biji, 25K. So, 600 setiap bulan ini is monthly overhead. Ini monthly overhead. Ini sekali bayar, ini modal. Tapi biasanya orang start dengan satu biji dulu mah. Satu biji, dua biji, slowly tambah mah. Kan? So, minimum you need a 5K and 600 untuk start this business. Okay. Dan ini adalah asas untuk you punya produk. Kan? Suka atau tak suka, kalau kereta tu disewa tak disewa, kalau you ada 5 biji kereta, your monthly commitment of overhead is RM3,000 dekat sini. Okay? Jangan takut lah. Nanti lepas saya cerita-cerita semua takut nak buat bisnes ni. Jangan takut. Okay. Ya, tapi ini adalah ajaran finance. Ya, mungkin anda ada dekat sini, dia memang belajar finance dekat university and all that. I tak belajar official punya finance dekat university. I'm computer science background. Tapi I ada this sense of finance. I get finance from Harvard University, diploma certificate, right? So this is how I apply in small business macam ni lah. Okay, so untuk dapatkan orang sewa kereta you, apa you perlu buat? You perlu buat marketing kan? Betul tak? Kalau you tak buat marketing, macam mana orang nak tahu you punya, you ada kereta nak sewa? Macam mana you nak tarik? Okay. Marketing you boleh guna free, you boleh guna paid. Free punya adalah you post dekat forum lah. Post dekat mana-mana. Kan? Biasanya Wahid, mereka guna free marketing ke atau paid marketing untuk tarik customer? So far ni mostly dia pakai zero cost lah. Zero cost.
Zero cost. Okay. Zero cost marketing lah. Tapi untuk dia belajar ilmu zero cost, dia perlu invest tak untuk program ngaji Asado? Kenalah juga kan? Dia invest tentang program ngaji Asado. Kan? Dia program, invest dekat program MMM, Dr. Azizan Losman. Sebenarnya pakai duit juga kan? So buat bisnes ni, orang tak nampak kena pakai duit ini. Okay? Kalau kalau you buat full time, biasanya business ni mereka buat full time ke atau part time? Ada yang maksud part dia time. Tak ada kerja makan gaji langsung, hanya bergantung pada income ni saja. Majority lah, 80% adalah part time. Dia orang masih okay. Ada kerja lagi, kerja lain lagi lah. Ada kerja lagi. Okay. Yeah. Then tapi kalau ada orang sewa, siapa yang tolong hantarkan kereta ni? Dia orang lah, dia orang yang dia arrange lah masa tu kan. Arisha masa itu kadang-kadang bini yang tolong, kadang-kadang adik yang tolong, siapa yang tolong sikit lah. Betul. Okay. So contohnya, seorang yang bisnes ni, kita kata part-time. Part-time dia kerja, dia ada kerja. Kerja makan gaji, let's say dalam RM4,000, RM5,000 sebulan lah. Itu makan gaji government lah, let's say lah. So mostly dia tak cukup kan? Baru nak buat bisnes ni kan? Betul, so, betul. Dalam bisnes ni, dia akan top up lah income total. Ini adalah, let's say, ini dia makan gaji. Yeah. So, dekat sini, dia harap dia dapatkan another 4K daripada bisnes ni, sewa-sewa kereta. Daripada ini, betul? Sebab adalah RM8,000 not bad lah. Okay. So, RM8,000, RM4,000 ni sebenarnya adalah gaji you daripada bisnes ni. Okay? Oh. So, daripada bisnes ni. Biasanya orang buat bisnes, dia kan, ada dapat kereta sewa, lepas I bayar apa semua ni, ya, 3-5 biji kereta, I dah bayar dah, selebihnya is untung saya. Of course, that is paling senang nak kira punya. Selebihnya kalau dapatlah 200, I ambil 200. Dapatlah berapa, I ambil berapa. Then, you tak ada satu consistency of you punya income daripada business ni. Nanti season bagus, you dapat banyak. Season tak bagus, you dapat kurang. So, itu you susah nak control your finance. Kalau kita buat business, betul-betul, you are serious, you akan paksa diri you, you tetap makan gaji 4K, you tetap paksa bayar di you another 4K daripada business ni. So sekarang, your overhead 3,000 untuk bayar installment. Okay, gaji you daripada business ni dah 4,000. Kan? Ada tak macam kena bayar upah-upah di sikit? Contohnya, program, Najib Asado and all that. Mungkin you kena travel apa semua. Kita kena ada satu miscellaneous lah. Miscellaneous adalah lain-lain. Lain-lain yang you spend yang you tak nampak. Kurang-kurang pun RM1,000 satu bulan. Ya, untuk this business. So total RM8,000. Okay. Untuk RM8,000 ni, berapa yang you kena sewakan? Contohnya sehari. Sehari berapa? Okay, normal kereta macam ni, satu bulan paling rendah lah RM1,500 sebulan. Kalau satu hari, okay, so, sebulan paling kita kena kira paling minimum satu biji dia boleh dapatkan RM1,500 lah. Paling kurang. So, satu hari RM50 lah satu biji kereta. Okay, so you see 1,15 ya sebulan. Paling minyak you dapat, you tolak 600, you bayar, you dapat 900. 900 untuk satu kereta dekat sini. Now, you ada 5 biji. Sekarang, you get another 4,500 profit. Kan? Mm-hmm. So sekarang, you pun dah ambil gaji 4,000 sini lah. Misalnya 1,000 kat sini. Maksudnya you are total is 5,000. You are negative 500. Kalau just kira macam ni, minimum.
ya, sebab gaji tinggi, ini tinggi daripada your income. Ini asas-asas yang ramai orang kalau dia tak kira, dia tak tahu pun sebenarnya dia overambil gaji daripada business tu. Kena potong gaji sikit lah. Sebab why? Sebab dia ambil 1,500 kali 5, duit yang dia kutip tu, dia nampak 7,500. Dia terus nampak 7,500, dia terus ambil dulu. Dia tak reserve siap-siap untuk bayar installment untuk bulan depan. Nanti miscellaneous tu apa? Kau kena bayar road tax tak setahun sekali? Road tax biasanya kalau kereta baru, ya road tax yang berapa setahun? Kereta macam ni. 1,000 ada. Road tax and insurance. Lebih kurang lah. Ha. If 1,000, bagi 12 bulan, sebulan dalam berapa? 1,000 ha? Bagi 12. RM84. RM84. RM200 lah, senang. Ah, sebulan RM100. Ah, RM100. Okay, RM100. Ya. Yeah. RM100 tambah 5 biji kereta, sebenarnya ada lagi RM500 kat sini. Yeah. So it's not 3 plus 4 plus 1. Is sekarang road tax sebulan, you ada biji 5 biji kereta, you can siap-siapkan RM500 kat sini. Akhirnya. Okay. Kalau tire apa semua kena servis tak? Kalau you beli kereta baru, memang tak perlu servis lah. Kadang-kadang, ya. Yeah. So-so kena servis lah. Oh, maintenance tu lah. Ada maksud tak? Sebulan, you ada buffer ke tak? Maksudnya, you ada buffer ke tak? Kalau you tak ada buffer, ini cukup-cukup tu, nanti satu busy kereta, you tak ada cash flow untuk servis. Okay. Kereta pun kena cuci mah. You nak cuci sendiri ke atau you nak hantar car wash? So, we say car wash. Kalau car kereta wash macam ni, kalau kereta macam ni, normally lah, dengan installment, road tax, insurance, maintenance pun semua, dia orang kena reserve dalam RM1,000 every month. Yes. So it's not just RM600 dah. Tak boleh kira RM600. So, now. Wahi telah kira untuk you orang 600 plus 400, so you need a 1,000 a month. Okay, so sekarang you sewa, you kurang-kurang you boleh sewa 1,500. Maksudnya net 500 kat sini, net untung kasar, yeah, gross. So this 500. Yeah, kalau you ada satu biji kereta, you can enjoy RM500 sebagai gaji. Itu cukup-cukup. Yeah. Then, ada satu benda lagi yang terlupa. Cuba teka. Apa satu lagi kos yang selain RM1,000 ini yang Wahi tak masukkan bagi semua? Cuba teka. Sewa rumah? Bukan, sewa. Office. Tak perlu habis kan, semua makan gaji and other. Petrol kan dia sendiri yang bayar kan, dia kena isi full tank kan, atau kosongkan dia sendiri yang bayar. Cukai. You're right, cukai. You beli 5 biji kereta, LHD, you pinjam duit kan, pinjam duit. Terus you pinjam duit LHD and kata mana you dapat duit untuk bayar 5 biji kereta. Tak perlu kata you bayar biji banyak. You beli satu kereta sahaja, terus you dapat borang B dah, suruh you report your income. Yeah, berapa ramai macam dah hantar kepala. Say I. Tak I. I. Banyak pening ini macam lah. So you terus nampak. Yeah, so you terus nampak. Sekarang you ada biji kereta, 5 biji kereta, you macam bangga sangat, wah hebat. Tapi LHGA telah tunggu you tahun depan lah. Dia tunggu you berapa tahun lagi. Dalam you punya rekod ni, ada 5 biji kereta. Berapa cukai you bayar? I tak bayar apa-apa.
you kata semua yang you nak spend untuk kereta tu tak dibayar, ai tak ada untung lah. Oh. Tapi dia kira bulan-bulan you bayar 600 is macam you personal, dia tak kira kereta tu you sewa ke, kereta tu you pakai untuk bini nombor 1, 2, 3, itu semua kira you kena bayar the income tax and so and so. Faham tak? Ha. Sebab itu, ya, I nak tanya semua yang kalau dia buat satu kereta, mungkin dia tak daftar enterprise lah. 5 biji kereta, mereka ada daftar enterprise ke tak? Sepatutnya dia kena ada SSM lah, yeah. Enterprise lah. Ya, yeah. Syarat pertama untuk you eligible for income tax, untuk kurangkan your income tax, bukan lari juga, adalah you kena daftar untuk SSM, your business this one. Business ini. Ada sebab you berwawasan, you nak 5 biji, 10 biji, 20 biji, you kena start level 1 biji, tanah, daftar SSM, RM70 saja. Okay, jangan rasa tak perlu. Sebab bila you daftar SSM, satu, ya, yeah, modal you nak beli kereta 25,000 ini, you masukkan macam buka bank account. Ah. Jangan daftar SSM, tapi tak buka bank account. Guna personal. Yeah. So, tapi I won't go into two details lah. Lepas tu nak bayar beli kereta dengan guna nama SSM ke, nak guna nama sendiri ke, macam mana. Kan? Sebab bila you buat SSM, bila you akan terima barang B, di mana when you do the e-filing, you akan dapat isi your income daripada gaji, makan gaji. Tadi RM4,000 sebulan tu. You akan dapat isi income daripada your business. Okay. Untuk sepanjang tahun. So, you are able to 48,000 setahun. Okay. Kalau 1,005 you sewa sebulan, you times 5 biji, times 12 months. Contoh, you dapat 90,000. So, total ini, you akan dapat 138, betul kan? Plus 138, kan? 138, this is your income. Okay, kalau you tak buat e-filing account properly, you akan dikenakan income tax berdasarkan 138 punya amount. Yeah, which is banyak juga. Yeah, you kena bayar. I think dalam sini at least kena bayar 89,000 contoh, kalau tak silap. Bukan lah, bayar lebih ya. Belas ribu. Sebab 17% lah. 17%. 23,000 lah. Kalau 17%. Ya, income tax. Of course lah, ada pelapasan sikit. Tapi kalau you buat betul-betul, you ada expenses kat sini. Expenses are business you. Expenses apa? Expenses road tax. Ya, yeah, road tax. You tolak 5,000 setahun. Service maintenance berapa tolak. Installment tak boleh tolak sebab installment adalah macam dia sebagai aset. Ini tak termasuk dalam P&L. Tapi bila you bayar installment, dia ada satu interest. Loan interest, we call the loan interest. Loan interest, biasanya yeah, something yang you boleh tolak. Kat sini. I think about if a creator punya loan bayar-bayar sampai I think about 30% of the car punya price, so you boleh tolak lah loan interest kat sini. So you boleh tolak-tolak ni semua supaya you kurangkan ya, yeah, the net tu. The net tu mungkin kurang sampai 80,000. So your income tax akan kena pada 80,000. Beli creator dengan cash boleh nampak ke tak? I rasa boleh nampak juga. I rasa sebab you daftar dengan JPJ lah. Income tax sekarang, dia macam CIA tau. Masuk you punya IC number, semua keluar. Record you, ada apa bank account, ada apa, semua keluar. Okay. Then, you punya ayah,
siapa, you punya bini siapa, abang apa, semua keluar. Alright. Ya, yeah, sebab ramai dia pandai dia guna nama orang lain and all that. Ya, yeah. Dia nak splitkan supaya tak nampak income dia. Unless you ada girlfriend yang tak berdaftar, yang you pakai nama dia, ha, itu tak ada relation lah, gurau lah. Okay. So, beli cash, beli rumah cash, you rasa dia tak tahu kan, dia tahu, beli kereta, semua macam aset-aset yang berdaftar atas nama tu akan nampak kan. Yeah. Okay. So, tapi yang kalau you buat bank loan tu, kejap saja, eh, saja dia hantar orang B bagi you isi. Okay, faham? So, ini adalah asas. Kita dah 9:30 dah, setengah jam dah baru borak ni. So, sebelum saya proceed, ramai belajar something tak setakat ini, half an hour ini? Yeah, ini macam sesi santai-santai, ad hoc. I pun tak communicate dengan Wahi, apa yang I nak ajar, apa yang I nak share. Alright, so you see, so buat business, jangan tengok pada satu basic cost sahaja tentang bayar kereta, buffer. Sebab you buat business, yang paling penting selain nak overcome this 1,000 a month untuk your kereta, yang selain cukai juga yang kena bayar. Jadi yang penting adalah kenapa you penat-penat nak buat bisnes ni. You mesti nak dapat gaji juga, income daripada bisnes ni. So you kena masukkan your desired income yang you nak dalam bisnes ni sebagai gaji. Ambil gaji tetap buat proper. Jangan macam, oh bisnes sekarang bulan ni bagus, I ambil lebih. Bulan depan kurang, I ambil kurang. Macam tu sangat penat berniaga. Okay? Sebab you tak ada satu control dekat your finance. Jadi bila you ada control, you ambil gaji tetap 4,000 tiap-tiap bulan dekat business ni, maka you tahu berapa sebenarnya sales minimum yang you kena hit sebulan. You akan paksa diri you untuk hit that sales. Okay? Then, you juga ada buffer in kursus-kursus yang you kena attend juga. Najib Asado, MMM. Okay, you juga akan buffer in kalau you perlukan pekerja, berapa pekerja, upah yang you nak bayar. Baru you ada that proper financial planning. Okay, so pendek kata ini dipanggil budgeting. Budgeting for your business. Okay, so bayar kereta, punya installment and miscellaneous. Satu ribu. Gaji sendiri, okey lah, kita tolak sikit lah. Mungkin you nak ambil RM3,000. So mungkin education and all that kan. Ya, yeah, itu lain-lain lah. Mungkin you dah buffer in lain-lain education apa semua dalam RM500. Kalau you nak upah orang untuk you run and all that sikit, maybe another RM1,000. Okay. So ini kita kata satu biji kereta. Let's say lah dalam 5 biji kereta punya case. Total is lah. Yeah. Ini tambah lagi lah. Total is you kena buat lah dalam 10,000. 10,000. So kalau 10,000 you are 5 biji kereta, you no longer buat macam 1,500 pun cukup. You akan paksa diri untuk buat sales 2K per car instead of 1,500. 1,500 tu kira malas lah. Ha, itu sebab itu minimum untuk survive saja. Macam tak ada makna nak buat business ni sebab you cannot enjoy that. Betul. So you set 2,000 per kereta. Paksa diri you untuk buat the sales. Untuk buat the sales, then you kena invest in the ilmu marketing. You kena invest dalam contohnya sistem yang kawan. Tak adalah. Ya, just sharing. Ya. Yeah. So baru your business akan macam, dia akan ada positive, rolling, baru ada chance bagi grow. Kalau you tak plan macam ni, ada duit ambil. Tak ada duit, tak apa. Nanti tengok, ada MMM nak pergi. Ya. Yeah. Tengah dog goreng dah. Wah, macam semangat dah apa semua. Tapi tak ada budget dah. Lain kali lah. Sebab you tak buffer kan semua ni dalam your business untuk grow. Sebab you hanya set the mindset
sales tu hit cukup-cukup dah. Faham tak guys? Sorry lah a bit. Sebab I lama tak give talk dah. Tapi actually I suka ajar macam ni untuk change the mindset. Okay, so you are able to, when you buffer in semua ini kan, you akan push diri you untuk buat lebih sales. Then you akan ada some, you akan ada lebihan duit itu untuk you dapatkan lagi kredit lagi. Faham tak? Kalau you buat cukup-cukup, tak dapat. So macam mana nak semua ni kan? Yeah. So the fundamental of finance bukan pasal sistem. Sistem ni boleh guna semua saja, tapi the discipline, memahami ini, the discipline untuk ya kawal your perbelanjaan tu, itu come first. Then sistem hanya bantu mudahkan your kerja. Okay, guys, right? So for very quick, let me just show how to sebenarnya ya you can use a system untuk memudahkan your kerja ni. Okay. Wait. Okay. So boleh nampak screen? Yeah. Nampak. Boleh Wahid? Nampak. So this is our website kan, yang kawan stress uruskan jualan dan account business anda. Yeah. Sebab kalau I tak explain apa yang I explain tadi, you orang tak faham sebenarnya buat account tu penting. Buat account supaya bulan-bulan you know your sales, you know your expenses, ada untung ke tak. You akan tahu sendiri terlebih ambil duit daripada business tu tak. You akan secara real-time tahu sales you cukup ke tak. Yeah. So kalau you nampak sales tak cukup saja, you cepat-cepat pergi usahakan untuk dapatkan sales. Yeah. You akan tahu you spend dekat mana. So semua nanti you boleh pergi ke website kita untuk dapatkan free trial ni. Free trial ni, yeah, 14 hari. You just win matrix test, okay? Wahi, okay. Ini apa-apa saja email. Yeah. Jangan buat sekarang. Sekarang anda dengar. Nanti baru buat, yeah. I just letak I punya, okay lah. I punya info lah. Yeah. Okay. You can just daftar ni. 14 hari you can guna ni, yeah. Lepas tu you just sambung. Then we have our sales team untuk support you. Kalau you tak faham macam mana guna, mereka boleh explain to you macam mana guna. Lepas you beli pun, kita ada support Zoom training, macam mana nak key in apa semua. But I nak bagi, yang penting I nak bagi konsep supaya you yang rasa, tak akan rasa benda ni susah. Daman susah sebab dia tak faham the fundamentals of the business. Of the business and also the finance lah and the system. So selamat datang ke negara untuk bermula, boleh tahu peranan anda. So you can click at the pemilik business or staff, the other user on staff dan lain. So sekarang you pemilik business. Okay, apa yang you ingin lakukan, sila pilih. You nak pantau jualan ke atau perbelanjaan. First always pantau jualan dulu. Kalau you tak pantau jualan, you tak tahu sales you berapa sebenarnya. Every sales yang you terima dari customer, make sure that you key in sales invoice. Okay, so dekat sini pantau jualan, nak tambah invoice jualan atau tambah jualan dulu. Jangan guna jualan tunai in your orang punya case. You say what creator kena guna jualan invoice. I explain why. So sini ada video saya. Inilah. I explain lah. Yes, I want the idea tu. Tapi dalam sesi ini ada bonus sikit. Yeah. So tambah invoice jualan. So tambah invoice jualan. Yes, actually semuanya kalau you nampak sangat mudah, yeah. Okay, tambah produk, tambah open item, yeah. Apa open item tu? Open item adalah contohnya you nak masukkan something yang secara more general lah customer. Tapi sebab kereta you ada 5 biji kereta, so you can tambah the product item contohnya. Okay, Proton Wira. Sekarang tak ada orang pakai Proton Wira. Zaman saya ada. Terus, okey lah. Beza. Kereta apa? Perodua Beza 1.3. Letakkan lah PPP 6316. Ini kereta. Harga jualan. Contohnya, sehari sewa berapa?
sehari 160. Ah, 160. Ke produk, okay, ke produk senang. You boleh letak the number plate. Okay, stop pemulaan tak apa. Cost per unit biarkan saja. Okay, you just simpan. Nah, so PPP ini, okay, so tambah pelanggan. Contohnya, Nora Liza binti Asman. Ini bukan awet saya, I just speak saja. Okay. So, nama dia, okay, alamat dia, maybe bila you save a creator, you nak dapatkan maklumat, contohnya dia punya IC number at least, untuk record lah, the alamat dia you can put in, supaya you get more details of your customer. Okay, kalau dia syarikat pun, contohnya you nak dia punya IC number apa semua, you can letak sini. Yeah, for this particular customer. Okay. Okay. So now, you have it. Barang sekarang 160 untuk berapa hari? Kalau 3 hari, 3 hari. Masih work. Okay. Contohnya, dia nak tambah insurance kan? Boleh tak? Biasanya ada insurance ke? So kalau nak tambah insurance, you can tambah produk sini, okay, insurance contohnya berapa? RM20, RM30. RM20. RM20. Okay, insurance RM20. So you know dah. So tapi dia mungkin bayar deposit dulu kan? You katalah you minta 100 deposit dulu. Dia bayar dengan apa? Dengan bank ke cash? Ini you can customize nanti. Nanti I tunjuk macam mana nak customize. Okay. Catatan apa? Okay. Ambil. Okay. Booking untuk bila? Untuk 18 hingga 21 PRU kan. Dia nak balik buat campaign. Semua undi apa? Rahsia. Okay. So this is what you kalau you dapat satu sales, you terus key in ini. Kan? You terus nampak, baki dia apa. So you click ini, terus share kepada dia pun WhatsApp, continue to chat, terus share pada dia. Yeah. Share dekat I customer. Think, terus share, so sebab I key in phone number apa-apa, so dia tak valid lah. So you can or you can just click at the link here, yeah. Tadi macam Wahi, I share dekat you sini. Boleh. Yeah. So people can click on this, dia terus nampak dia punya invoice. Nampak tak? Terus nampak invoice dia. Okay. Kenapa tak ada heater? Kenapa tak ada filter? Now, I show you how to customize. Senang saja pergi sini. Heater, filter. Okay. You ada SSM. Kalau you daftar SSM, kan? Okay. So, 123 Jalan Tembikai. Okay, 1190. Gambar yang lepas. Penang. If you nak ada logo, you can upload contohnya a logo here. Contoh, let me upload our logo Mega One PNG logo square. Ini tak cantik. Yeah. Ini. Okay. Footer dekat invoice. Sila buat bayaran bank in ke Maybank di bawah. Okay. Maybank. Okay. Okay. Nama, account, Muji Enterprise. Okay. Dan WhatsApp slip kepada kami di 0018. Okay. So, ini dah. Job apa semua, you can upload juga. Okay, so now, when you print receipt, nampak dah semuanya sudah ada.
Okay. Ini you customize lah. You can customize lebih bagi cantik sikit. Yeah. You can buat macam your phone number, tell 018 lah. Oh, website atau IG, FB, Apple, FB DG Enterprise, IG, yeah. DG Enterprise contohnya. You customize semua ni. Yeah. Okay, ini contoh lah yang I buat secara cepat. Faham tak? So dengan satu, you ada bukti booking bagi you punya customer. Yang customer ini buat sekali je. Yeah. So if you have more sales invoice, nah, you can refer balik. Siapa hutang berapa? So another. Sekarang, okay. Sekarang you nak tambah more greater kat sini. Yeah. You go to product here. Nah, ada. So tambah lah. Ah, contohnya Proton Saga. Saga. Yeah. 1.5 FL ke, ada FL ke, 100, yeah. So code product PPP, okay. So you start, you can record banyak. You punya zoom menangkapnya. So you tambah-tambahnya, then your sales invoice. You pula masal tambah produk, yeah. Ini sudah ada, okay. So tambah pelanggan, okay. Ali bin Ahmad, okay. Masuk, simpan, bayar RM50, okay. Bank, okay. Masuk dah, okay. So now you ada 2 sales dekat sini. So bila so dengan mudah you print lah, you print this invoice bila hantar kereta, orang yang hantar kereta tu tahu berapa nak kutip, yeah. Bila dia dah kutip tu kan, you can orang tu yang dia bayar balance tu tambah bayaran, so you can lah tahu berapa bayaran yang perlu settle kan, simpan. So now ia nah, semua dia di keep track berapa kali bayaran dia. Okay. Sometimes you ada group booking pula kan. Group booking tu so benda ni mudah untuk you uruskan. So dapat konsep sales invoice. Okay. Something yang best adalah yeah, bila you dah masuk ni, your sebab sales invoice dia bantu you capture customer punya info. Alright. You can click dekat sini, you akan nampak, oh, customer you dah makin bertambah dah. Yeah. Di sinilah you can actually buat remarketing balik. You tahu, musim-musim ini apa semua, you can just tengok siapa jualan yang beli paling banyak daripada you can see siapa. Yeah. Atau kadang-kadang you nak bagi special price. We have something yang jenis harga sekarang RM100, yeah. Contohnya kalau group punya you nak bagi RM80 atau you nak bagi agent you pula, yeah, untuk tolong sewakan, bagi dia untung, you invest kereta, yeah, RM160, you bagi dia RM100, dia bagi RM60. So dekat sini sebenarnya you can customize ya, yeah, tentang harga. Ya, yeah, contohnya jenis harga, you boleh buat macam harga baru, contohnya yang ni kita panggil agent punya harga, ya, yeah, agent, dia adalah your agent. Now. Dekat sini tengok 160, agent you nak bagi dia berapa? You nak bagi dia 100. Ini you nak bagi dia 70. So now, yeah, the pelanggan sini, Ali ini adalah agent. You set dia access agent. Nanti bila you create invoice baru, tengok beza, RM160 lah.
you select alif, dia akan automatic guna harga ejen bagi dia untuk you create invoice ni. Faham tak guys? Ini setakat you main-main dekat invoice ni pun macam cukup dah bagi you uruskan your sales tu. Supaya you see, kita bina niagawan ni bukan nak pening-peningkan you dekat account sahaja sahaja, tapi kita utamakan you kena banyak gunakan untuk urus your sales. Bila you tengok sales you diurus dengan elok, you baru ada motivation. Dan bila you appoint agent untuk tolong sewakan kereta, macam kawan-kawan, eh, you tolonglah I promote I punya kereta, itu semua free marketing kan. Ha, so semua ni you you manage tu kat sini. So you tak pening-pening kan. Ha, then then you akan tahu agent you mana yang buat jualan paling banyak untuk you. Sebab in summary you can know Ali tu total jualan dia berapa, hutang dia ha, tak bayar you lagi berapa pun tak. Ha, ini yang paling kritikal. Orang rugi bukan sebab dia tak ada sales, ada sales, tapi bagi orang hutang. Hutang sampai dia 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 apa? Dia rugilah. Okay. So ini adalah I macam bagi secara ringkas tentang bahagian sales. Pembelajaran macam mana? Tadi I cakapkan apa-apa perbelanjaan, contohnya tukar tayar. Okay. Ya, yeah, tukar tayar. Eh, tayar sekali tukar 4 biji, 400 lah. So, you bayar dengan bank ke, cash ke, doesn't matter. I just put semua bank supaya you nampak kan. Okay. Later, you kena pilih apa penyelenggaraan motor dan kenderaan. If you switch to English, motor vehicle maintenance. Nama penerima tak apa, you just simpan. Okay. Now, you can actually, yeah, the beauty happen dekat sini. Tadi kita key in sales kan, dua sales, then kita keluar satu expenses. The beauty adalah semuanya telah direkod dalam your buku tunai. Tengok, RM100 masuk bank. Tadi bayar RM50, lagi bayar RM50. Ha, macam semua tu, semua dimasuk. Tu kata RM400. So sekarang dia bagi tahu you sebenarnya you negative RM100. Itulah yang kenapa duit tak nampak. Sama guys, untung rugi dah tengok dekat mana. Untung rugi, kita tengok untung rugi. Nah, total jualan RM700, cost RM400. Nampak macam untung sebenarnya tak, sebab big sales in account. Sales is sales. Duit tak terima lagi, dia pun kira sales. Sebab total of your invoice yang keluar is RM700 mah, tapi dihutang RM400. Oh. So ini adalah bab accounts. Ya. Yeah? Macam itulah. Sebab we is a system account, not just civil creator, buat printing lah, buat contractor lah, workshop lah, macam-macam business mereka. Mereka memang gunakan untuk uruskan, tapi I macam bagi orang faham the concept, ya. Yeah? Jadi you record sales, apa-apa perbelanjaan masuk dekat sini, ya. Yeah? Sorry, masuk dekat sini. Kalau nak bayar installment apa semua, ya, yeah, you also boleh masuk dekat sini. Kita ada macam ledger untuk you. I mean, dia ada macam. Sebab you beli kereta itu kira aset mah. So aset tu tiap-tiap tahun dia pun akan susut nilai. Ha, itulah bab-bab account yang lambat lagi you perlu risaukan. Tapi yang penting masukkan sales expenses. I harap semua boleh cantikkan, fahamkan you punya keuntungan dekat situ. Control your expenses dulu. Okay, Brian, tapi macam Brian, yes. Kita punya konsep ni. Kita tak ada hutang tau. Customer dia bayar dulu baru kita serah kereta. Boleh juga. Kalau tak ada hutang tu lagi bagus. Ya. Yeah? So dekat sini you terus bila dia bayar dia macam bukan. Dia bayar dulu tapi baru you serahkan kereta. Betul. Maksud dia hutang dekat apa? Masa dia booking tu. Booking tu dia mungkin bayar RM50 saja mah.
So ini case yang macam dia booking, booking 100. Tapi when you sebab you buat macam business yang direct consumer mah. Kalau let's say you sewa kepada corporate, who knows, one of the agent of the Dreammetrics, dia dapat corporate punya client lah. Corporate punya client, dia keluar payment lambat kan. Tak boleh, kena bayar dulu. No hutangnya. I mean up to the process to the handle lah. Kalau dia process is cash first, memang okay lah. That is, tak ada hutang-hutang. So semuanya, your sales is your duit yang betul-betul. Yang lebih risau sebenarnya adalah expenses yang macam-macam. Contohnya, ya dekat sini ambil gaji kan, ambil gaji sendiri kan, sendiri terus nak ambil ya, ambil 1,000 kat sini. Okay, so dekat sini ada gaji, orang gaji dan orang pemilik kan, nah nama bayar untuk sendiri lah, so simpan. Okay, you can simpan or simpan and cetak. Simpan and cetak dia maksud dia, you just bring payment voucher. Yeah, biasanya, okay. Kalau kita, you nak buat account filing yang ini yang orang tak suka, biasanya sebab dia kena tulis payment voucher semua, biasanya orang tak buat, tapi kita buat siap-siap so you boleh terus print. So, ini jadikan you punya business, at least you berniaga betul-betul, you ada SSM, dia ada satu laptop, dia ada satu printer, kan? Ada orang yang terima sales saja, you key in, you print, contoh invoice tu bagi orang, kan? Then you terus tengok lah, oh you punya, oh buku tunai, you punya, ini dah negatif, kena buat lagi banyak sales, kan? Aliran tunai tiap-tiap bulan nak turun tu berapa, you can see dekat sini. Ini akan bagi you this kind of report lah. So last macam e-filing, e-filing dia terus summarize kan semua tu supaya bila you buat e-filing tu, you ikut saja apa yang kita summary kan dekat sini untuk masukkan. Ha, kalau business you rugi kan, best, tak perlu bayar cukai. Dan kerugian ni boleh dibawa ke tahun ke hadapan. Okay guys, dah ada something tak? So far kurang dengar. Boleh tak satu akan dia kata berbagai jenis? Okay, ada soalan. Okay, soalan saya, suara bergema-gema sebab saya seorang-seorang dalam office ni, tak ada orang, takut kan, sebab dia bergema. Okay, echo. Okay, boleh tak satu akan dia rekod berbagai jenis peniaga? Boleh, kalau setiap perniagaan tu dia kecil-kecil saja. Yeah, you ada buat sewa kereta lah, nanti you ada jual kuih jugalah, you ada jual ambil sedikit stokis orang produk apa semua, semua tu boleh. Tapi kalau you satu business adalah business printing, SSM, yang bukan printing, tapi business restoran, sebabnya you asingkan the account tu, supaya you boleh pastikan account, your accounts for printing tu untung ke tak untung. Dia punya cost tu tak campur-campur. Ya, kalau business yang macam-macam tu, campur pun tak apa. Okay, ada soalan lagi tak? Ryan, saya nak you tunjuk contoh lah, contoh transaction. Macam customer dia sewa kereta lah, let's say $120. Lepas tu, payment tu dia pergi dekat my company lah, $120. And then my company ambil 20% commission. And then kita bagi 80% dekat I punya team. So macam mana dia nak key in dia punya sales tu? Duit masuk dekat my company. Kan? Lepas tu I ambil commission 20%, 80% baru dia ambil. Okay. Tapi invoice tu dia bill kepada siapa? Customer bayar dekat I lah. I pun kena buat jugalah invoice kat customer. Tapi diorang pun nak kena record diorang punya income berapa, diorang punya okay. Profit berapa. So, kan? So maksud dia, customer bayar dekat Dreammetrics. Betul. Okay, $120. So you bayar dekat orang yang so-called this usahawan Dreammetrics lah. What's the name that you call them? You call them agent or what? GM Hub. The hub lah, the partner lah. The partner. Okay. So kalau macam tu, now the invoice is sebenarnya you bill dekat Dreammetrics.
creator. You say you were bagi Green Matrix. Okay. Okay. Tapi kalau dia ada sendiri, ada pelanggan, dia boleh sewa juga kan? Boleh. Okay. Ha, macam tu best. Pelanggan ini, Green Matrix, Senjan Bahat. Okay, sorry. Wahid Abdul. What? Rashid. Telefon. Okay, Green Matrix. Now, Janice Haga. Okay, bagi Wahi special. So we buat harga baru. Okay, macam kita kata jenis harga HQ lah, HQ lah bagi special. So now, yeah, beza agent set, agent 14. Okay, ini 90. Kalau you bagi HQ, yeah, HQ. Ya, dia bagi dia 100. Kan? Ini yang you masukkan kan? So now, why? So sekarang, mereka adalah trade US. Ini. So kira mereka sebenarnya sewa creator to you kepada Green Matrix. 100 sahaja. So mereka build Green Matrix. Okay, tapi catatan ini, you nak pelanggan punya nama juga kan? Okay, pelanggan punya nama, atau you can buat info penghantaran kat sini. Info penghantaran. Okay, hantar dekat siapa? Ha, ini adalah pelanggan punya nama. Pelanggan Fatima binti Ahmad. Alamak, hantar dekat dalam air hitam, ya. Postcode, insyaAllah, simpan. So now, you see, sewa is sewa dekat Oh Wahi. Tapi sekarang, you hantar creator ni kepada Fatima. Di mana Fatima sebenarnya dia telah bayar kepada Green Matrix lah. Simpan. So now, you can see the invoice macam ni. Pelanggan is you sewa you build Green Matrix, tapi pelanggan sebenarnya adalah Fatima. Make sense? Oh, kalau customer tu bayar 100, maknanya dia bill tu 100 lah? Tak. Fatima telah bayar you 160 dah. Okay. Ha, sekarang dia bill ini, kita cetak. Dia sebenarnya dia billkan Green Matrix 100. Dia bill Green, tapi ini dia hantar penghantaran. This is the DO, delivery order. Delivery order. Nah, ini dia nak hantar creator. Dia nak hantar creator kepada Fatima kan? Dia tak tunjuk amount dekat sini. Fatima tak tahu sebenarnya is 100 sahaja. Faham tak? Oh. So bila kalau dalam case you macam ni, ya, bila hantar kereta kepada Fatima, cetak DO ini. So, customer tu tak nampak lah harga tu. Yes, tak nampak. Sebab dia dah bayar dekat Green Matrix 16 lah. Tapi untuk this usahawan partner tu, dia tahu dia kena charge you 100 lor. 100, dia create invoice untuk you. Bila you bayar usahawan BG Enterprise ni, then dia mah tambah lor. Kata you dah bayar, then you tak hutang dia dah. Tak hutang partner ni dah. Okay, I think we buat ini lah. We buat Wahi kat Kepawa. No, Rashid. Terbalik pun okay. Supaya in your invoice, you can see. Let's say if you sewa, dia sewa direct kepada customer. Okay. Which is
which is dia sewa kepada Ali tadi kan, atau Noraliza tadi kan, dia sewa 160. So tak, ini dah. Kalau dia nak, okay lah, abang you discount, discount lah, 20 sikit. Yeah. Then, this is consider mereka punya direct customer. Ah, direct customer. So bagus lah. Ya, siapa-siapa janji kereta itu jalan, tak duduk dalam dekat rumah. Kan, sewa dekat direct customer, 14 dapat, sewa dekat HQ. Ya, HQ tu ya, pun boleh, tak perlulah kereta pass kepada HQ. Kan, dia terus cetak DO ni. Ya, cetak DO, terus hantar direct kepada Fatimah. Dan HQ korang buat marketing lah, online marketing untuk bagi customer kepada partner. Okay, this system can help. Okay, contoh satu lagi lah. Ada satu GM Hub juga, GM Hub A. Dia dapat booking. Okay, customer bayar dekat dia. And then dia ambil commission 10%, 90% lagi dia bagi dekat yang owner kereta ni. So macam mana dia nak buat? Siapa yang kena buat resit tu? Okay, so same case, GM Hub ni dia buat sales kepada Noraliza lah, betul? Okay. Uh-huh. Ha. So sekarang dia kena bayar kepada that tuan punya kereta. Okay, tuan punya kereta, dia buat purchase invoice, invoice belian. Invoice belian ni dia beli apa? Dia beli beza. Mungkin dia dapat murah, dia dapat 70 sahaja. Okay, so pembekal, your supplier, is tuan punya tu. Contohnya, siapa nama? Ashmal. Ha, Ashmal bin Hussein. Dia sewakan kereta PPP 6316. Ini tuan punya kereta. So now, you see that, yeah, ledger balance tak, ini tak, ini, you can just save a page. Actually, ini you kena customize lah, sikit. I mean, boleh tambah. So, nanti tanya kita boleh support, they help you to do that. Okay. Ini, yes lah, simpan. So now, you tengok, 70, dekat sini. Okay. So, you akan nampak sales you 14 masuk, tapi keluar juga you kena 70. At the end, dalam you punya P&L, dia akan kira siap-siap. Dia kira nak tengok 70. Of course, bukan bahan mentah lah. Jap. I nak customize ini. Okay. You can customize the ledger. COGS. I buat lah laju sikit ya. Okay. Cost, sewa, kereta dari tuan punya kereta. Okay. So tadi, bagi panjang-panjang supaya senang saham dekat case ini. Then you akan nampak dengan lebih jelas. You see, tadi you buat jualan, sekarang you kena dia sistem automatic tolak ini cost saver and creator berkan punya creator ini. Then dia bagi untung kasar, lepas tolak untung kasar, you ada ambil gaji 1,000. Mungkin you terpaksa repair kereta lain-lain atau repair untuk dia ke, tak kisah macam mana deal you. Nah, dia bagi untung ni. Okay. Sekarang rugi lah, RM500 lebih. Alah, ini kita main-main je buat rugi. Baru semua orang takut nak buat aktor, baru tak rugi. So can I think, like a few scenario yang you throw pada I think can handle your operation now. Yeah. Okay. Actually, ada banyak
yang ni fungsi ini jangan pergi tengok, jangan pergi explore. Nanti you pergi. Ini untuk accountant, accounting club. Yeah, imbangan bunga is what is actually fair balance. So, tak suka bahasa Melayu, yeah, tengoklah English. Yeah, tengoklah English. Senang sikit untuk faham. Pun okay. Alright, ada soalan tak, guys? I hope semua, B2B, Green Metrics, dia buat invoice kepada pelanggan. Tapi sekarang you ada partner, you ada hub, you juga kena buat invoice bill kan kepada Green Metrics. Okay? So, I rasa sesi hari ini macam geli-geli untuk semua, untuk fahamkan satu, the first session, the first half of the session, I share kepentingan of the macam mana nak kawal cost, ya, kawal cost yang bukan saja kereta cost dekat kereta yang you nampak. Cost kedua kalau bagi I adalah gaji pemilik. Itu cost kedua. Ya, sebab you berniaga you mesti tak tahan nak ambil gaji nak enjoy itu, ya, baru ada motivation. So masukkan itu sebagai cost number dua. Lain-lain tu, yeah, then masuk kemudian. You kena bina tu sebagai satu budget. Yeah. Then baru you ada motivation nak target berapa sales yang you kena buat. You push diri you. Then you can buat buffer. Buffer macam budget lah, lebih untuk you nak expand ke, you nak gaji orang, semua you nampak, yeah, dalam budget, you dah planning dah. At the end, you nampak dekat sini tau, bulan-bulan. Ya, kalau macam tadi, I buat anda untuk bulan November. Then you bila you record tu, you select bulan Oktober bulan berapa, September bulan berapa. You can compare month to month your untung rugi itu. Then, then you can see your cash flow itu bulan ke bulan tu dia ada lebihan ke, ha. So semua ini dia akan bantu you untuk buat planning your business, macam mana nak guna duit dengan lebih bijaksana, yeah. So dekat-dekat nak raya apa dah, then you know sejauh mana you boleh pergi, yeah. Okay, guys, berapa cost beli software ni? Yeah, mantap. Thank you very much, Steve Lau. Yeah, is murah saja. Is kurang daripada yang lebih kurang seringgit 8 sen satu sehari. Okay, cakap senang lah. Is bayaran tahunan 397 setahun tambah SST is about 421. Yeah, 421 untuk setahun. Yeah, mungkin orang rasa, oh, 400 untuk satu software ni. Tapi macam I cerita tadi, it's not just about the software. Ianya adalah macam nadi in your business, untuk run your business sebenarnya. Ramai dia hanya fokus kan. Ini I sentiasa ajar dulu lah. Ramai dia hanya fikir sales saja. Tapi dia terlupa tentang finance tu. Sebenarnya finance adalah darah dalam badan you. Yeah, you nak fight, tapi kalau you tak makan, you tak jaga, you punya kesihatan, macam mana you ada energy nak fight? So as the business you nak usaha, so dapat sales, tapi tak ada makan supplement, tak jaga kesihatan dalam business. Kesihatan itu adalah aliran of your duit lah. Macam mana you punya expenses, how you plan your budgeting, kan? Baru business you boleh sihat, boleh healthy. Okay? So 400 a year you invest sepanjang tahun, berapa kali you nak tanya kita guna support untuk bantu you, they will be happy to help you. You boleh tanya melalui WhatsApp, you boleh tanya melalui live chat. Kita tiap-tiap minggu pun ada Zoom training punya session, 1 hour, a Q&A, you can attend and ask. Macam tu lah. Dan kita, okay. Kenapa ada orang tanya kenapa kena bayar tiap-tiap tahun? Ada saja software yang bayar sekali, tapi sekali itu lepas tu you nak dapat support tu macam mana, kan? Yeah, dan juga data tu, yeah, sebab semuanya online, kita akan backup your data for you.
ya, dan apa-apa yang kita kena support, kita support sepanjang tahun. Sebenarnya 400 yang kita support sepanjang tahun tu tak ada untung sangat. Cuma kita dah lama, kita dah kumpul cukup ramai customer database, baru kita nampak profit macam itu. Okay guys, ya, yang penting you manfaat daripada penggunaan sistem kita. Sebab I sendiri memang jatuh business I berapa kali sebab mismanage of finance. Ya, sebab itu I hasilkan sistem ni supaya anda semua invest untuk berniaga, kan? Jagalah kewangan elok-elok, baru ya, you tak macam go through lah macam I punya path, ya, the pengalaman I dulu. Okay, I hope I bantu semua hari ini. Okay, ada soalan lagi tak? Ryan, yang kalau macam let's say dalam sistem tu kita dah ada 1,000 database customer kan, sistem niagawan ni boleh hantar mesej tak dekat customer-customer tu untuk kita follow up? Untuk follow up macam mana? Tak faham. Kita nak hantar email ke, nak hantar mesej ke, ada ke sistem tu? Macam kita nak blast lah. Tak ada. Kita sistem account. Kita sistem account, kita bukan sistem WhatsApp. Ya. Ya. Okay, paham. So, saya rasa 400 lebih tu okey lah sebab dululah kalau nak pakai yang sistem lama UBS kan. Tak silap saya 1,000 lebih tu dia punya tu. Itu pun bukannya cloud. Dia nah, you itu. you kena ada depan komputer kan baru boleh key in kan. Macam yang ni saya ingat cloud. Ya. Cloud you kat mana-mana travel, actually phone boleh access. So sekarang semua memang pakai cloud dah lah. Ya, sebab you kat luar ramai boleh access ni. You kat luar, you boleh issue invoice, then orang lain tolong hantar kereta, dia boleh access, printkan tu untuk hantar. Faham tak? Macam tu. So semua is online, internet. Ya. So it's much easier lah. Yang ni dia ada apps juga kan? Apps tu, ya, ada apps dekat phone, Play Store and also apa Apple App Store, ya. Yeah. Cuma it's a mobile version. Kalau macam buat business you, ya, lebih best you ada laptop, pakai laptop lah. Tapi macam kalau you are on the go, you are outside, you just use your phone untuk key in the invoice or the customer saja. Ya, yeah, that'll be better. But yang sebab kena cetak the DO untuk customer sign kan. So somehow get ready also a laptop and a printer lah. Okay, paham. So kalau dia nak sign up, dia terus pergi ke website tu lah. Website. Ya, yeah, website. Malam ni ada free trial 14 hari untuk you try, untuk you cuba guna. Ya, yeah. Just guna 14 days. Feel free to use it. Ya. Yeah. Kalau tak faham, you can tanya kita punya sales team, WhatsApp mereka, tanya mereka and explain to you. Macam tu lah. So, habis free trial, baru upgrade atau sebelum free trial tamat, you pun boleh upgrade. Okay, faham. Alright, ada lagi tak soalan? Last soalan. Ada less ke malam ni? Ada special price ke? Special tu dah bagi dah bonus ni. Malam ni tak charge. Okay. Jadi malam ni saya tak charge. Okay lah. Dia punya harga pun tak ada mahal. Kalau macam dulu kita pakai Office Central 1,000 lebih tu kena bayar. Kan? Tapi sistem Office Central pun okay. Tapi ianya kadang-kadang is how practical untuk the business kan. Ya, yeah, untuk really you mahirkan benda tu manfaat pada the business or not. Okay. Bayaran bulanan atau tahunan? Tahunan. Kita you hanya bayar sekali setahun. Ya, tahun depan baru kita remind you. Bukan setiap bulan 400 dia. Setahun baru 400. 397 lah plus SST is 400. 421. Alright, tak ada promosi. Kalau siapa nak, pergi website Niagawan and then boleh sign up. Make sure at least lah bulan ni nanti bila you apa buat sale semua you tahulah berapa untung kan. Nanti saya tanya tak tahulah Tawahi untung kan. Tahu sale je tapi untung tak tahu kan. Lagi satu, next year 2023, so sekarang you siap-siapkan asas ini dulu, belajar dan buat terus you January
you focus your PNL cantik for sepanjang tahun. Tapi start guna sekarang. Okay, I pun nak guna juga untuk I punya enterprise tu. So nanti I minta my team contact you lah untuk sign up lah. Boleh. Alright, thank you very much. Yeah. Alright, Brian. Okay, thank you guys. Terima kasih. Yeah. Okay, Brian, thank you very much. Thank you you all yang join kita punya sesi kali ni. Dan kita habiskan kita punya sesi pada hari ini dengan kiraan 3, 2, 1, bye-bye. Assalamualaikum, jumpa lagi. Bye.